Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa welabisklat. Isu sumbangan dana USAID kepada NGO-NGO Malaysia. Tiga sudah buat penafian, dua daripadanya secara rasmi. Tetapi itulah benda ini betul-betul rectal case tuan-tuan dan puan-puan, lain macam jadinya. Kita intro dulu. La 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 la. la. macam ni tuan-tuan dan puan-puan pada pagi semalam, saya telah mengeluarkan satu video mengulas berkenaan dengan dakwaan terdapat 40 buah NGO dekat Malaysia ini yang bakal mengalami kesukaran kewangan ekoran daripada tindakan pertabiran Presiden Donald Trump untuk membubarkan USAID. Seperti mana yang anda tahu tuan-tuan dan sekalian, USAID ataupun USAID ini merupakan satu entiti yang tugasnya memberikan bantuan-bantuan di peringkat antarabangsa. Sama ada bantuan berbentuk kewangan, dana ataupun barangan dan sebagainya. Tetapi penasihat kepada Donald Trump iaitu Elon Musk menyatakan bahawa USAID ini mungkin merupakan sarang berlakunya penyelewengan wang dan juga pengubahan wang haram money laundering lah secara asasnya. Jadi beliau telah melabelkan USAID sebagai satu pertubuhan yang ada unsur jenayah dan Donald Trump pun bersetuju untuk menutup operasi USAID ini tidak akan ada lagi sebarang dana dari USAID kepada seluruh dunia termasuklah NGO-NGO di Malaysia. Berkenaan isu NGO-NGO kat -NGO Malaysia ini tuan-tuan dan sekalian sebenarnya benda ini telah dibangkitkan oleh The Straits Times iaitu sebuah media dari Singapura di mana Straits Times telah memetik terdapat 40 buah NGO dekat Malaysia ini yang bakal mengalami kesukaran kewangan ekoran tindakan pembubaran USAID tersebut. Dan ada pihak telah menyatakan bahawa 40 buah NGO itu telah pun dikenal pasti. Tetapi daripada 40 buah itu, ada 5 yang menarik perhatian saya secara asasnya dan juga menarik perhatian ramai orang. Iaitulah pertama sekali ABIM, Angkatan Beli Islam Malaysia. Keduanya, Pertuan Ikram Malaysia ataupun Ikram. Ketiganya ialah Yayasan Aman Malaysia. Yang keempat ialah Bersih 2.0 dan yang kelima ialah Malaysian Bar Council. Adalah lagi macam contohnya Empower, kita ada CIJ, kita ada Justice for Women. Banyak lagi lah NGO-NGO yang dekat Malaysia ini. Tetapi yang menarik perhatian ramai ialah lima ini tuan-tuan dan sekalian. Kenapa lima ini? Kerana kelima-lima entiti ini sama ada memang terkenal ataupun berkait rapat dengan perjalanan politik negara kita ini. Sebab kita semua tahu NGO-NGO ini bukan sekadar pertubuhan-pertubuhan kebajikan tetapi mereka ini juga terlibat secara langsung ataupun tidak dalam pembentukan politik negara kita secara asasnya sebagai contoh banyak sekali pimpinan yang berada dalam Pakatan Harapan Bahasa Nasional pada ketika ini terutamanya Pakatan Harapan datang dari ABIM ataupun IKRAM jadi oleh kerana itulah bila terbongkar ataupun terpecahnya cerita konon-kononnya mereka ini menerima dana dari USAID yang memang kita tahu memang mempunyai niat yang saya cakap tu strong mahu mencurahkan geopolitik antarabangsa mengikut acak mereka jadi mereka ini memang macam terpalit dengan teruk sekali lah tuan-tuan dan puan-puan sekalian dan macam saya terangkan dalam video saya semalam, benda ini memang merupakan satu dakwaan dan kita tunggu sama ada NGO-NGO tersebut menafikan atau tidak penglibatan mereka dalam penerimaan dana oleh USAID ini. Dan semalam, Yayasan Amal paling awal sekali mengatakan bahawa mereka tidak terlibat pukul sembilan setengah pagi mereka dah keluarkan kenyataan rasmi tuan-tuan dan -tuan yang antara mengatakan bahawa mereka menafikan sekeras-kerasnya menerima sebarang bentuk dana dari USAID ini di mana mereka kata mereka tidak akan teragak-agak untuk mengambil tindakan undang-undang bagi mereka yang menyebarkan fitnah ini dan kemudiannya kita tunggu punya tunggu punya tunggu ada dua lagi entiti telah menafikan Cuma salah satu daripadanya menafikan secara rasmi, lagi satu sekadar menggunakan kenyataan yang dikeluarkan oleh individu-individu yang pernah menduduki haraki dalam pertubuhan tersebut. Yang pertamanya ikram tuan-tuan double skilan telah menafikan secara rasmi di mana ikram berdasarkan kepada kenyataan yang telah dikeluarkan oleh presiden mereka iaitu Berlisah Syam berkata ikram tidak menerima sebarang bantuan dana dari USAID satu-satunya bantuan yang pernah mereka terima melalui USAID ialah bantuan lebih kurang 400 pek makanan sumbangan badan USAID tersebut untuk diagih ketika pandemik COVID-19. Itu sahaja dia kata. Kita tak pernah terima dana dari USAID. Kita tak pernah mendapat dana secara berterusan dan sebagainya. Sebaliknya, satu-satunya bantuan dari USAID itu yang ditimbul oleh Ikram ialah bantuan pek-pek makanan tersebut. Kenyataan penafian oleh Ikram itu anda boleh baca dekat laman web mereka. Tetapi Abim juga menafikan perkara yang sama. Cumanya tuan-tuan dan -tuan, -tuan sekalian, Abim sehingga kesan ini masih lagi tidak mengeluarkan kenyataan secara rasmi. Sebaliknya, kenyataan-kenyataan dikeluarkan untuk menafikan perlibatan Abim dalam penerimaan dana USAID itu dikeluarkan oleh individu-individu yang pernah ataupun masih duduk dalam hierarki pertuan tersebut. Seperti yang telah dikeluarkan oleh Syahril Azfar Al-Halabi di mana beliau telah menyatakan bahawa Abim tidak pernah menerima dana daripada USAID Sebaliknya, mereka seperti mana Ikram juga menerima bantuan pek makanan untuk diagih-agihkan ketika COVID-19. Dan bukan sekadar mereka, banyak lagi entiti NGO dan sebagainya menerima bantuan tersebut dari USAID untuk dibahagikan ketika pandemik COVID-19 itu sahaja. Jadi serasasnya, macam saya katakan tadi, tiga entiti besar ini telah pun menafikan penglibatan mereka. Yasan Amal awal-awal lagi dan Nafi flat out Nafi, Ikram dan juga Abim dia kata oh kita memang pernah dapat bantuan pek makanan tapi tak dapat bantuan dana dan kita tidak akan menjualkan prinsip dan maruah kita semata-mata untuk mendapatkan dana dan sebagainya. Cumanya macam saya katakan tadi, ikram nafi secara rasmi, Abim pula tidak melakukan kenyataan rasmi. Sebaliknya menggunakan kenyataan yang dikeluarkan oleh individu-individu dalam pertubuhan tersebut. Dan sekarang ini kita menantikan penafian ataupun pengakuan daripada Malaysian Bar ataupun dari Bersih 2.0. Dua ini yang paling besar sebab dua ini memang terlibat secara langsung dalam politik negara kita ataupun isu-isu kemasyarakatan dan sosial dalam negara kita ini, tuan-tuan dan puan-puan. This is the big one lah, betul cakap. So, kalau yang big one ini, mereka ini masih senyap dan benda ini memang kita akan terus tanyalah sama ada mereka terima atau tidak. Tetapi, satu persoalan. Adakah salah sebenarnya untuk mereka mendapatkan dana dari mana-mana pihak termasuklah USAID? Secara prinsipnya, tak salah. NGO-NGO ini perlukan dana Mereka ini non-government organization dan mereka juga bukannya profit making Mereka inilah pertubuhan kewajikan ataupun non-profit organization Jadi mereka ini perlukan sumbangan dana Tak kiralah macam ASN Amal Dasarkan kepada sumbangan individu Daripada derma-derma der der syarikat-syarikat korporat dan sebagainya Cara itulah mereka dapat survive dan juga bergerak Tetapi oleh kerana USAID ini ialah dana dari USA kan Dan kita semua tahu USA ini takkan bagi sebarang bantuan secara percuma ataupun secara ikhlas hati mesti akan ada something yang mereka minta dari kita dalam masa yang akan datang ini. USA ni jarang ikhlas lah tuan-tuan dan puan-puan sekalian dan memang segala benda yang tak bercomel sebenarnya dikaitkan dengan USA ini. Jadinya bila tersebar berita kono-kono mereka ini mendapat dana dari USA dan sebagainya, memang benda itu mendatangkan aib pada mereka lah. Ish, takkanlah aku terima dana USA. Dan jangan lupa pula, USA ini memang antara penyumbang dana tetap kepada Israel. Jadi macam ada satu konotasi yang sama terima dana dari USA bermaksud kita lebih kurang sama macam Israel lah macam tu lebih kurang kan tetapi itulah dia tuan-tuan dan puan benda ini sebenarnya sangat-sangat besar untuk kita bincangkan sama ada benda itu tak patut ke benda itu patut ke apa-apa ke itulah isu yang perlu kita perhalusi cumanya saya memuji tindakan Yayasan Amal Abim dan juga Ikram Abim ni 50-50 lah kan sebab dia tak dia tak nafis secara rasmi saya puji tindakan Yayasan Amal dengan ikram, menafikan dengan secara rasmi dan juga dengan terus. Manakala Abim pula, mungkin saya rasa mereka kena buat kod. Orang kata apa penafian secara rasmi itu. Penafian pakai individu tak begitu kukuh sebenarnya. Sebab kadang-kadang individu ini tidak boleh bercakap bagi pihak pertubuhan, betul tak? Tetapi at least mereka nafilah. Dan macam saya katakan tadi, kita menantikan bar council dan juga bersih 2.0. Mereka nafi atau tidak? Tetapi bagi saya lah tuan-tuan dan ada satu cara sajalah untuk kita memastikan fitnah-fitnah seperti ini tidak akan berulang lagi pada masa-masa yang akan datang. Ya setiap pertubuhan yang berkaitan dengan kepentingan awam seperti parti-parti politik, NGO-NGO, NGI-NGI dan mana-mana badan kebajikan ini mereka ini perlu diaudit setiap tahun tuan-tuan dan -tuan, dan laporan audit itu dikemukakan secara umum terutamanya dari segi perolehan dana untuk operasi mereka. Maknanya audit nak tahu dari mana datang duit mereka. Dari mana datangnya kewangan mereka dan sebagainya. Benda-benda ini yang paling penting. Sebab apa? Sebab macam saya katakan, bukanlah tuduh apa-apa tetapi ada di kalangan NGO-NGO ini yang menjadi pusat penggubahan wang haram. Ada NGO-NGO ini yang digunakan untuk cuci duit, cuci blood money dan sebagainya. Bukan tak ada, ada. Cuma saya tak boleh point out siapa-siapa ialah kan. Tetapi this is a open secret lah. Bukannya satu rahsia besar pun ada di antara NGO-NGO ini, Wallah siapa, yang memang digunakan untuk mencuci duit ataupun mengubah wang haram. Jadi sekiranya kalau ada akta yang mewajibkan semua NGO, ngo parti politik ini untuk diaudit dana mereka, dari mana sumbernya tu utamanya kan? Itu adalah penting dan pastinya akan dapat memadamkan segala kerisauan dan juga tomahan yang mungkin akan berlaku, tuan-tuan dan puan-puan. Anda setuju atau tidak? Kita wajib audit semua pihak ini. Parti politik tak kira PAS ke PKR ke UMNO ke Bersatu ke DAP ke kan? Semua ini wajib diaudit. Sama juga NGO-NGO tak kira Yayasan Amal ke Bersih ke apa tu Ikram ke ataupun uh, PAS Relief ke apa-apa contohnya kan? Semua ini wajib diaudit. So that tak adalah masalah timbul macam contoh ingat tak cerita aman Palestin yang dikatakan ada isu pengubahan wang haram dan sebagainya ada masalah audit itu ini sebagainya kan Tengah tengok, -tengok PAP akaun freeze macam tu je tetapi sampai sekarang tak ada apa-apa tak ada keputusan dan sebagainya maka ini membuatkan orang tertanya-tanya eh betul ke benda ini kan macam diam je di kisah ni kan jadi lepas ini kita harap kerajaan boleh wartakan setiap entiti ini termasuklah parti politik, NGO, NGI semuanya wajib audit setiap tahun itu saja. Semua ini untuk bagi clear cut tak ada lagi ragu-ragu sebenarnya tuan-tuan dan sekalian. Dan saya yakin kerajaan boleh je buat macam tu kerana kerajaan ni kerajaan mereka. Mereka boleh lakukan apa saja dan anda kata kalau benda ni bagus untuk ketelusan memandangkan Perdana Menteri kita merupakan seorang insan yang memang sangat-sangat mementingkan ketelusan dan saya tak nampak mengapakah perkara ini tidak boleh lakukan dan saya tak nampak mengapakah perkara ini mesti ditolak. Betul tak? Kalau ada yang tolak, kalau ada yang keberatan bermaksud mereka ini mungkin mungkin ada something wrong somewhere yang disembunyikan ini bukan bab isyarat harta tau ini just nak tahu tentang dari mana entiti-entiti ini parti politik, NGO, NGI dapat dana untuk mereka beroperasi kena telus sebab ini membabitkan kepentingan rakyat betul tak wahai Sani Hamzan? Kerajaan ni kerajaan kami Jadi ikut suka kami lah Paling kurang aku ada formula Ni kau ada menteri berlambat lambak ni Satu formula pun tak ada Otak letak dekat mana Saya ulang Sampai Abang Jamil mampus